Apa? Sambil awak datang. Ha. Ha, duduklah, duduklah. Sila makan. Hmm? Sila makan. Sila makan. Ah, awak makanlah dulu. Wah, itu makanan apa? Makanan Jepun. Terima kasih ya. Sama. Tata dia dia nampak saya. Oh. Tata dia saya kucuk saya. Alah. Saya nak telefon aspi. Suami saya kejap ya. Okey.